Minyak apa? Minyak aje lah spicy sama, no? Spicy ni, dah lor shrimp godi. Shrimp godi tu apa tu? Biar dah lah, steam lor dah lah, tu. Eh, arah aku tu ada mah AA biasa aja lah. Arah aku mah sauce ni ni dosa lah. Kisah ni, kau suka biar dah lah, buang tu. Dah spicy ni ya, mau spicy ni yang ni. Xian mo xian, xian gu ma tu ah si jie, no? A jam di alam sama tu, tak tema di hari ini pak. Cik ni, biar lo jauh jauh ni sama, bau lo sama sulu. Biar aku nampai asal ting masa ni no, masa masa ni ada ni. Dia tak kau masa tu tu ada, tu apa ya? ยาอะไรดูดูไปดูข้าวเส้นลงปุ๋ยเนาะแต่น้าที่นี่จะใส่กองเนาะใส่แล้วข้าวเส้นข้าวปุ๋ยกองเลยว่าลงปุ๋ยไปเลยเนาะตัวซอสก็จะรอซีชิลิซอสจะพาสักกันเนาะ Aduh, kau jangan yang mana. Perlu nak tu. Sama tu lah. Bulu tak perlu masak, no. Kau ramai dengan kau nak dia, kau kira. Kau salah. sauce 啊，去年晒不高了。嗯，嗯，麻辣，哎 ，sauce Jadi aku sana macam mana? Dia ni sangat kau ni.
你不送你要加的 ，frozen 嘛，对呀。你看，路比较开啊，三百米多先多，三百米了，边用偷拍，偷拍的三百呀，他妈都想不着。这不送走前，再得前去，再得前去。花边的前去。可能都没加。